Kita kenapa ni? Kita sebenarnya confused apa? Sebab awak masak rendang macam lemak cili api. Pandai masak ke tak? Pandai masak. Tapi sebenarnya pandai masak tak? Saya tak suka macam nak show off yang pandai masak. Tak pandai masak. Hari ni Kasha dengan satu pelakon cilik yang pandai sangat pelakon, berdarah kacukan Thailand, pandai pelakon, suara pun cute. Nama apa? Putih Kasha. Putih Kasha. Comel. Umur berapa tahun? 10 tahun. Dah lah pandai pelakon. Jangan cakap lah Kak Atik. Ha! Ya Abu. Tetapi itulah melatah pula. Bye bye Aisha. Kenang daku dalam doamu eh. Okay, Kasha order Starbucks apa tadi? Caramel macchiato, lepas tu Extra sweet. Okay, lagi apa tadi? Extra whipped cream. Hakulah kita. Kira potong kaki aku bukan kau. Astaga, Zita nak tak doa macam tu. Extra whipped creamnya. Bola, lemak, entah.